Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Okay, welcome back to my channel Barber. Hari ni 7 hari bulan dan 8 hari bulan Ria Barbershop semua tutup. Yang dari Kuantan pun tutup. Sekarang diorang dah sampai sini. Kita nak pergi bercuti. Nak tahu bercuti dekat mana? Tunggu. Okay, sebelum tu jangan lupa subscribe channel Barber, okay? Okay. Ni baju terbaru Ria Barbershop. Macam ni ya. Baju family day. Kita ada drone. InsyaAllah kita buat video guna drone nanti. Kalau ada masa, ada tempat yang sesuai, kita guna drone buat video, vlog. Okay, ni first time vlog yang saya buat dalam channel ni. Pakai tu. Bang. Siapa? Ya, bukan SL dia. XL. Tengok balik dalam grup. Pakai sekarang. Besar. Macam ni pakai. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the highways, and on we'll go. Okay, sekarang saya dah sampai di Hotel Palace of the Golden Horse. Okay, sekarang barber semua dah ada dekat dalam. Jom kita jumpa diorang. Okay, sekarang kita tengok barber kita tengah bergambar. Through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
sekarang kita nak pergi tengok Barber punya bilik. Okay, sekarang kita dah siap check in, dah settle, ambil kad semua. Okay, ni bilik dia. Okay, kita tengok satu persatu. Okay. Bilik memang besar, puas hati. Tapi kita punya pemandangan kurang. Pokok kelapa je. Okay, sekarang kita pergi tengok bilik Barber pula. Ada 6 bilik, 2 bilik perempuan, 4 bilik lelaki. Okay, apa hati tak bilik Puas hati bos. Puas hati. Lihat pemandangan luar. Pemandangan luar memang cantik. Nampak kat SCC je. Itu dia kat sisi. Tu kolam, kalau nak mandi kolam. Tak habis buat sekolah kan? Ada kan? Ada. Sekejap lagi pukul 4, pukul 5 kita pergi turun. Boleh lah. Tidur sekali. Okay. Tengok sikit. Duduk dengan siapa? Duduk dengan Amir. Amir. Sama je lah bilik. Sama. Okay. Mesti dengan berak. Mek buat apa? Jauh pun bunyi. Jom, kita pergi sini. Okay, sekarang kita nak pergi mandi kolam. Mandi kolam. So ni kita bawa 50,000. Kita nak buat challenge. Challenge apa tu? Challenge siapa yang menyelam cukup sampai sejam tak timbul-timbul 50,000 mati. Itu kalau sempat 50,000 tu buat beli apa ni? Batu nisan. Yang jangan lupa subscribe channel Syahrul Ai. Syahrul apa? Syahrul Ai. Syahrul Ai. Aku dah balik mu ya. Jangan goyang. Aku tak di lagi buat apa. Mu baik kat pom tak weh. Tak ke? Salah botol. Bon, orang tak maju batuk ni. Ya, pegak dia kapur. Aku tadi dah. Ha? Botol air. Bagian ni. Ah, bawa.